Kayaknya begitu. Ini gue tarik itu main-main. Lepas kalau mikir-mikir cekuk pio. Tago janggo gitu. Kok balasoh tulung bebe sapu-sapu. Mik palo po. Hengo dah dekat dah nak mati. Bakal mereka mau tulung kok itu pagar. Dah tak ada klik malah nak buat pespuk lagi semula. Tu pun tak sedar lagi kiri. Okey lagu ni molek-molek kalau mak ropi mari ku suka peradak we dengar ene belah tu boleh lopak tak cukup tanuh lakoh pagar. Pototo pok suli. Nanti lah kalau kaca dok turuk nak kecih ku lagi ku nak suka mak ropi peradak nya berdis nanti. Tak cekak khabar kiri. Dok po kalau ngatik ngatik zikir zikir mek palo po hengo juga basuh dosa hok lepas mari dia ni berkali setel dia buat sejik dia mok kele perut buta hati dia berkali ugamu tak terima langsung orang mengajar berkali tak dengar tu kata dok akan terosak Samsung harung hero. Kalau ada bahasa lain biasanya boleh pecek, ada cok, bahasa boleh tekek, kalau boleh tengok, ada Facebook, ada like, TikTok pun tak buka tu pun. Babo-babo li, babo eh, tak dengar, tu tekak kena bidak tengok, oh ya post tu. Tu pun tak boleh kelipar, boleh-boleh duduk sunah, duduk sana, salah budak buka, oh ya post pun mantap, pergi nak juling, tekak ada keling tengok. Lah, hilalah. Lu pun khabar, tak boleh dah. Tapi tak ada arah, sabit kantor. Tubuh badai boleh beki, pek perangan ni tak boleh nak uka. Lihat pesen tu, tapi ku ajak dah kalau duk kacau lagi, ku nak suruh Mak Ropi berdek. Lah, hilalah. Ih, wasa patah. Tak ada silap lah semua ia kata. Kena tak menakuk. Cak, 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 cak. Aku ni sungguh tua dah kalau hitung omu ya tak lu. Tujuh ya kata kalau tak ada cumi pun kecing lah purung suluh tengok geduk. Ha, tu teruk. Aku ni tak kenal diri terajak. Tapi muh ku tak ada cermin atik. Tapi ku biasa lah lalu kok kena selipah tu. Dia pakai cermin besar tu. Ku tengok ku sendiri terkejut lah. Gamak ke beruk putih dia mau pakai dia tengok gitu. Dia kena ku. Sumpah tu ya kalau kata ku suka beruk buah badang pun kena. Tujuh tu hengok lagi. Tujuh ya kata setel dia wap sejik tu. Allah. Berkali sungguh sampai pagi tadi. Dia dah gaul kapur. Maka dia bunyi geruk-geruk lah beruk ku. Ah, kemarin ku ketuk busuk, makali setan mati. Eh, berkali kena beradak kok balasoh turuk-turuk pocik duduk kok sejik tu. Cuk tak ada gua sapu-sapu sapoh belajar-belajar be tak bodoh itu. Sumpah tu eh, baru ngaji tok ore omoh lo ke sayuk. Wak-wak amat tu, beka-beka tua. Wak kena umur orang taruh sunuh gitu pun. Sekat ni puluh tiga je pas kita ni lakuh pada tu. Dah dia mau wi hak tu, tu hak wi. Pisik dah tu. Dia tak khabar lagi. Hai, tak ada roh lah. Eh, dalam sa'in hakmu, hakku. Dalam sa'in hakmu, hakku. Dalam sa'in hakmu, hakku. Dalam sa'i hakmu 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 hakku. Dalam sa'i hakmu. Apa namu dok bunyi ni? Siapa dia mengatik bunyi dalam saing hak mung hakku sabai maka ikut dem pengen pengen tanuh pengatik lagu.
Salam Raja Kum. Assalamualaikum Islam. Jadi gitu, ning buke yen ndok dua lagi gitu kena ingat gati. Ngakan nopo gitu ni seminggu sekali tak le tinggal amale sunnah. Ah gah lah. Jadi amale je roh ni kita kena tinggal apa ni pulo baru lepas boleh Rabiul Awal ni kita perangak klik doh perangak-perangak sunuh kita lulu lagu mano duduk ke dia dia tak tinggal amale je roh ha? Walau jauh dekat tak ada kira yo je roh sama saudara kita orang yang membeke ugamo ni kita suku ugamo ni orang panggil kata saudara belako jadi kita tak adalah buat majlis fikir imej dia amal kita duduk ni kita kena fikir dengan kena fikir ni setengah daripada ibadat okey kata doh satunya malu duanya fikir tiganya sobas kemu ni kalau kapuh-kapuh masuk tu okey panggil kata nak nyempeng kena ke imej pak kita kena fikir kata kita duduk hari-hari jangan buat lupa diri kita kena soal kata kita ni mari mana lani kita duduk mana pak esok kesuta lagi kita nak pergi mana. Habis tu kita kena bakat-bakat fikir. Ha, maka majlis fikir ni sebagai kata satu majlis yang tak amat mulia sunuh kita tinggal. Ha, al-fikru nisful ibadah. Fikir tu supaya kita buat amadah. Kita nak saja tu pun tak podoh. Apa tu lagi kita buat. Niat baik. Okay, we baik. Tak supaya niat jahat. Sampai kata dia mau we peluangnya labo utung bagi kita. Apa tu kena dengar lah kata kita bakat terbit gamar-gamar seminggu sekali kita fikir tertengah email dia amal dia. Cuba kata bagi tak boleh. Bagi hak loso-loso tu kita tinggal. Bakat-bakat tobat di atas kesilapan gitu hak telah lepas. Tobat-tobat ni kita rojok klik ke humi yale. Cuba kata kita tersak yale lagi tak kena. Kalau kita kau kacegi dia kau tersak. Kau kacegi dia kau tersak. Lalu tu kita kena tobat-tobat ni kita kena pusing klik ke humi yale. Cuba tu cuba kata bagi-bagi hari tu kita jangan isi perut. Ngakana bagi halal tu tentu. Ha, bagi hari cerak. Ayo kata doh al halalu bay yinung al haramu bay yinung nyato belako hari apa ni bagi hari bagi nyato bagi hala bagi nyato sekago lagi ada cemak kita kena tago tu bagi subaha kadang-kadang kita tu mito asal lima demo weh wah lima tiga uti weh kita nak buat becek budu lagi minta lima demo. Lepas tu kita gahit salah yang hujung kalah ni kita tepuk. Lepas kita nak tiga uti, pergi luruh siapa pak uti. Lepas tu, pergi luruh siapa pak uti tu. Lepas hak suti, hak lebih tu. Kita tak ada minta dia tu hak ni. Hak jadi bagai maksiat, dia masuk le perut, dia tak khabar ke uramu ni. Kita dah berasa tak apa, kita dah berasa tak apa. Tapi hukum tak leh. Kerana kita minta tiga uti, kita kena we betul lah dengan cara. Haning, orang kata berjalan, we betul dengan yale. Oh, molek, we amin ni. Tidak tak tahu kita dah jadi gengit-gengit gitu. Kadang-kadang kita salahnya gegahit luruh pak kita baik apa hak sutih hak lebih tu kita minta ke tak tak kita minta tiga apa bagai tu bagai nyata ke tak nak kata ke hari pun tak sebenar nak kata ke halal pun tak bersungguh. Oh ni tak sepuh hak lain etim sarah jadi penuh kot ni haya hak sungguh kecil hak sungguh tak dalam bagai bau tapi ada menapuak eh menapuak. Lepas tu ingat dah hari tu kucak tu. Kena beringat. Hak tu lah duk jadi dosa dan letak khabar. Duk berasa kena tapi bagi hak tak kena. Ha ni tengah antara tu. Gitu. Ya bagi subahak ni kita kena beringat. Lepas kita duk jangan nak tiru demo. Ha ingatkan orang kata dah kalau kita suka tiru satu kaum kita pun masuk dalam satu kaum tu. Ha orang kata dah. Ya kata man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum kalau kita suka tiru mereka itu maka setengah daripada mereka itu kalau kita berhiti tiru ni dok okay, kita po kata piye poso awak kecek sie nak makan nasi tengah hari takut lima kata nayu tak jadi sie kalau nak makan kemake jadi geno tu sedap ngelik atau kita jadi sie lah. Oh, kira tu molek. Kita berhenti tempat molek lah tiap-tiap daripada kita duduk hari-hari. Ha, ni dok orang kita. Dah leh doa lagi duk tipu kat orang kita minta karik-karik.
mano. Tak tengok ya maye robana atina bidunia hasanah wa fil akhirah ti hasanah wa qina azaben nar. Ule tiga kali misok jauhlah daripada api, misok jauhlah daripada api. Amin lah mak mulik belaka po amin. Ba turun tak ada lepas tanggal sejik kereh dah cuh kota. Tanggal sejik misok kereh pasal tentu orang tak buat api. Ha tu lah dego siaknya. Siak juga. Ha salah dah. Ha salah-salah. Batu supo duit-duit demo jatuh mana tu pun supo juga. Ha kita jangan buat sedak nak ambil sangat pun tak leh, tapi kalau tak ambil pun tak leh juga. Ha tak leh. Ha yo sunat. Kalau kita harap hati kata kita tak ni tu boleh ha jaga amanah. Orang panggil kata cara kita kutik luqatah bagi jatuh ni sunat. Sunat, sunat kita ambil. Tapi kalau tak harap ke perut kita sendiri tu, baik kita tak usah ambil. Ha, kalau perut kita ada kenyai dah, tu ambil apa ni? Sekut dua kot pun tak boleh. Bagian ni masuk ke jadi isi-isi cepat bagi hari ni lah. Api dengan kau setuju sangat nak selang. Kita, kalau hak 100, 200, 1000, 2000 sekali ngebaik-baik lepas tu. Hak tu tu sunat ambil juga. Lepas tu sunat wawah, senyak-senyak tak apa, nasib kabut saya nyeri. Haa, ni salah juga lah. Mula letak umi, molek pas hari yang kakuk umi ni. Mula letak tak ambil pas tanuh bira telaga. Tanuh pocok pusu, bawah sudah ambil tak lembu lesek. Apa tak apa dah, siapa awal ketu dah semalai pun kelip subuh dah iso. Cek ni lembu. Eting lagi berdakwah, eting lagi berkecek ugamu, eting lagi nak masuk ke bagian baik. Kira dia tak orang mak lah. Pas kita hak Melayu asal ni duk ngarupa lagu ni ni ai. Eh, kumoh. Kita kandung.